Okey, sementara tunggu kawan-kawan awak masuk tu. Sekejap ada. Okey. Kita start dululah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum cikgu, selamat pagi. Salam cikgu. Okey. Okey, sebelum kita mulakan pembelajaran kita, tak ada budak lelaki. Kita belajar dulu, kita baca dulu doa belajar. Boleh? Boleh. Boleh. Amin. Okey dah. Okey semua dah eh? Dah. Semua dah bersedia untuk belajar hari ni? Dah. Dah. Okey. Okey good. Dah cikgu. Alright. Jom. Okey. So sebelum kita masuk pada subtopik yang kita nak belajar hari ni, seperti biasa kita kena imbas kembali apa yang kita dah belajar pada hari Khamis yang lepas. Okey? Jom. Kita main word wall ni dulu. Okey, nampak tak skrin cikgu ni? Nampak cikgu. Nampak. Okey, suara cikgu jelas tak? Jelas. Okey, kalau cikgu terputus-putus nanti bagi tahu eh. Boleh? Boleh. Boleh cikgu. Alright. Jom kita imbas kembali apa yang dah awak belajar minggu lepas. Okey. Kita tengok pada soalan pertama. Okey, perubahan laju tolak masa. Siapa tahu dia formula atau perumus untuk apa? Pecutan. Rumus untuk pecutan. Okey, good. Kita tengok dulu. Alright. Kalau peningkatan kelajuan terhadap masa. Ini adalah maksud untuk apa? Pecutan. Pecutan. Okey, kita masuk dulu. Alright. Pengurangan kelajuan terhadap masa. Ya, pecutan. Ya, pecutan. Good. Alright. Pecutan dan nyah pecutan merupakan kadar perubahan? Laju. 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 Okey. Alright. Okey. Macam kalau minggu lepas dalam kelas, cikgu ada tunjuk video Azizul Hasni Awang tu kan? Masa yang Olimpik tu. Ha. Yang dah tengok video rakaman dekat YouTube pun mesti dah nampak juga kan video tu. Okey. So, kalau masa kalau awak ingat lagi, ingat tak video tu? Ingat. Ingat. Alright. So, masa kalau awak ingat, masa pesa tu yang pakcik pakai baju hitam tu, dia keluar daripada track. Okay, awak akan nampak semua atlet tu dia memecut. Means berlakunya pecutan dekat situ. Alright. Maksudnya peningkatan kelajuan dia terhadap masa. Okay. Lepas tu awak tengok diorang sampai di garisan penamat yang garisan warna putih tu. Ha. So semua awak nampak atlet tu dia perlahankan basikal dia, betul tak? Betul cikgu. Yes. So maksudnya itu maksudnya apa? Dia berlaku apa? Nyah pecutan. Nyah pecutan. Good, good. Okay, kita tengok apa yang awak dah jawab. Alright. Okay, maksudnya semua ingatlah apa yang awak dah belajar tu. Okey, so hari ni kita akan sambung lagi untuk bab pecutan ni. Sekejap, cikgu tunjuk. Okey, slide PowerPoint. Kita dah imbas kembali. So kita akan masuk pada bab pecutan. Di mana kita akan melaksanakan pengiraan yang melibatkan pecutan termasuk penukaran unit. Ha, so penukaran unit ni ingat tak yang kita dah belajar masa subtopik laju? Ingat. Ingat. Ha, ingat. So, ingat kan? Tak ingat ambil nota yang awak dah tulis tu. Alright. Okay. Jom kita start. Kita tengok dulu. Ingat kembali pertukaran unit tu. Kilometer, meter, sentimeter. Ini adalah unit untuk apa? Siapa tahu? Kilometer, meter, sentimeter. Unit untuk jarak ke masa? Jarak.
Jarak. Okey, good. Jarak, good, good. Okey, kilometer kepada meter, dia perlu darab ke bahagi? Darab. Darabkan dengan apa? Darab 60. Darab 1000. Darab 1000. Yes, yeah, betul. Darab 1000. Okey. Meter kepada sentimeter? Darab 100. Darab 100. Darab 100. Okey, good. Darab 100. Di bawah ni sentimeter kepada meter? Bahagi 100. Alright, good. Meter kepada kilometer? Bahagi 1000. Okey, good. Bahagi 1000. Okey, jam, minit, saat. Ha. Ini jam, minit, darab ke bahagi? Darab. Kita darabkan dengan apa? Darab 60. 60. Okey, okey. Good. Minit kepada saat pun darab dengan? 60. 60. Okey. Saat kepada minit? Bahagi 60. 60. Okey, good. Miss, okey. Semua dah ingatlah pertukaran unit. So, kita akan buat pengiraan, contoh-contoh soalan yang melibatkan dengan pengiraan pecutan. Kemudian ada berlakunya pertukaran unit. Okey, kita akan belajar itulah. Alright. Yang tak ingat tu, yang belum salin ke apa, boleh salin. Ini perkara apa? Pertukaran unit ni banyak kita guna untuk jawabkan contoh soalan selepas ni. Okay. Alright, kita tengok dulu contoh yang pertama. Tengok dulu contoh pertama. Pen cikgu. Okay, pen cikgu ada. Cikgu guna warna putih. Alright. Kita tengok pada contoh yang pertama ni. A, dia kata 300 meter per minit per minit. Tukarkan kepada kilometer per minit per minit. Okey. Cikgu ada terangkan 300 meter per minit ni sama boleh disebut macam mana? Dalam bentuk apa? Siapa boleh beritahu saya? 300 minit per minit. 300 minit per minit. 300 meter per minit kuasa 2. Okay, good. 300 meter. Okay. Miss, yang lain semua ingat kan? Ingat. Alright. So, macam mana kita nak buat ni 300 meter per minit ni? Tukar kepada kilometer per minit. Alright. Cara dia cikgu tunjukkan dulu. Okay, kita tahu yang ini adalah laju. Ini adalah laju. Okey, jarak bahagi masa. Kita dapat laju. Yang ini adalah masa. Kita tahu formula untuk pecutan dengan nyah pecutan. Apa dia? Nah, formula untuk pecutan dengan nyah pecutan. Ada siapa ingat? Eh, dengar tak cikgu cakap? Hey, hello. Dengar cikgu dengar. Dengar. Bagi tahu saya rumus pecutan dengan nyah pecutan. Tadi masa imbas kembali awak boleh jawab. Rumus dia. Tak ingat. Tak ingat ke? Pecutan. Sekejap eh. Okay, cikgu tulis kat sebelah ni. Pecutan atau nyah pecutan lah. Formula dia sama. Siapa ingat? Laju akhir telah laju awal. Betul. Sekejap cikgu tulis dulu perubahan laju ni. Perubahan laju ni bahagi masa kan. Alright, perubahan laju ni adalah laju akhir tolak laju awal. Good. Okay, good. Yang tak ingat tu boleh tengok sini. Okay. Okay, hafalkan formula ni. Right. So, kita tahu ini adalah laju. Hasil perubahan laju ni. Yang ni. Okay, per minit bahagi dengan masa. So, kita tulislah macam ni dulu. 300 meter per minit
Bahagi. Per ni bahagi kan? Minit. Alright. Kita nak tukarkan dia kepada kilometer. Ini adalah laju. Ini adalah masa. Masa. Kilometer per minit bahagi minit. Alright. Dekat mana yang kita berlaku pertukaran unit? Siapa boleh bagi tahu saya? Jarak. Okay, good. Jarak. 300 meter. Kita boleh buat macam ni. 300. Eh, tak buat pula. Sekejap eh. Rasa macam tak muat. Cikgu buat sebelah sini. Okay. 300. Okay, 300. Nak tukar kepada kilometer? Meter tukar kepada kilometer bahagi ke darab? Bahagi. Bahagi 1000. Yeah. Alright. Bahagi 1000. Kilometer per minit. Bahagi dengan minit. Sebab tak ada berlaku pertukaran unit dekat sini, so kita tulis sahaja. So akan dapat berapa ni? 3000, 3000 pula. 300 bahagi 1000 dapat berapa? 0.3 kilometer per minit. Good. Lagi? Bawah ni tak ada tulis lagi. Okay, kuasa 2 pun boleh. Kuasa 2 pun boleh. Erase. Ataupun kita ikut soalan ni, dia kata dalam per kilometer per minit. Per minit kan, awak boleh tulis macam ni juga. Kilometer per minit. Per minit. Alright. Dia tak laju pula. Okay. Okay, jelas yang ni. Cuba hadam dulu. Cuba fahamkan dulu. 300 meter nak tukar kepada 300 kilometer. Kita bahagikan dengan 1000. Yang tak berlaku pertukaran unit tu kita biarkan sahaja. So kita akan dapat 0.3 kilometer per minit per minit. Alright. Okay. Jelas? Jelas. Okay. Jelas, cikgu. Alright, good. Jelas. Kita tengok contoh yang kedua. Cikgu tunjuk contoh yang kedua dulu. Okey, 60 kilometer per jam, bahagi, per ni bahagi. Pemadam, Okey. Bahagi jam. Kita nak tukar kepada kilometer per jam bahagi minit. Alright. Berlaku pertukaran unit dekat mana? Masa. Masa. Alright, masa yang di bawah ni, betul? Okay. So kita tulis 60 kilometer per jam. Jam kepada minit. Macam mana? Nak tukar dia. Ini bermaksud satu jam. Ha. Macam mana? Jam tukar kepada minit. Darab. Darab 60. Okey. Kita darabkan dengan 60. Bahagi. Ada yang cakap bahagi tu. Kita darabkan ya. Okey. Satu darab 60, 60 lah. Okey. Kita dapat 60 minit. Okey. Satu jam bersamaan dengan 60 minit. Alright. 60 bahagi 60. Ni satu. Ni pun satu. Dapat? Dapat berapa? Dapat 1 kilometer per jam per minit. Okey, jelas? Jelas. Okey, yang lain semua boleh faham? Faham, cikgu. Ha, laju sangat ke cikgu ajar? Tak. Okey, boleh eh? Boleh tangkap eh? Okey. Alright. Kita tengok pada contoh kedua yang C ni. Okey, cikgu bagi awak 2 minit. Cuba awak buat dulu. Boleh? 2 minit. Rasanya cukup. Ha, cuba awak buat dulu 2 minit.
Dia nak 36 meter per minit per minit tukar kepada meter per minit per saat. Ha. Keep. Okay. Okay, ada 10 saat lagi. Alright. Okay. Sudah? Okay. Rafiq ada Rafiq. Rafiq boleh buka mic ke? Ya, cikgu. Sekejap. Saya nak buat ini. Okay. Okay, tak apa. Rafiq buat dulu. Khadijah ada Khadijah? Ya, cikgu. Khadijah boleh ni, dah siap? Boleh, boleh. Okey. Okey, pelan-pelan 36 meter per minit. Per minit. Sama dengan, nak tukar kepada minit, meter per minit bahagi saat. Okey, Khadijah. Macam mana awak tukar ni, Khadijah? Dia nak pertukaran dekat masa. Okay, good. Lepas tu, macam mana? 36 kan? Meter, okay. Bawah ni apa berlaku? Meter nak tukar, meter pula. Minit nak tukar jadi saat darab 60. Okay, good. Darab 60. Jadi, satu darab 60 dapat 60 lah. 60 saat. Okay, berapa jawapan Khadijah? Berapa jawapan Khadijah? Kena mudahkan ke cikgu kan? Yes. 36 bagi 60. Khadijah dapat berapa tegak kalkulator? 0.6. Okey, unit dia? Meter per minit. Kuasa 2. Okey. Okay. Kuasa 2 ke? Tak sama. Kita tak boleh. Soalan tu dah ada, dia dah bagi dah, dia nak dalam apa? Saat. Apa saat. Okay, good. Terima kasih Khadijah. Alright. Okay, jelas kan yang lain semua dapat sama tak? Dapat cikgu. Dapat cikgu. Sama. Alright. Rafiq dapat yang sama Rafiq? Sama cikgu. Sama. Okay, good. Good Rafiq. Alright. Okey, soalan nombor yang D ni, 0.38 kilometer per saat squared, tukarkan kepada meter per saat squared. Okey, 2 minit cikgu bagi. 2 minit cukup tak? Cukup cikgu. Okey, okay, buat. Okay, try buat dulu.
Okey, lagi satu saat. Ah. Alright, dah habis masa. Okey. Selesai eh? Okey, Mirza. Mirza dah siap? Ya, cikgu. Ah, Mirza dah siap. Okey, boleh jawab soalan ni? Saya try, cikgu. Okey, boleh. Okey, jap eh. 0.38 kilometer per saat. Squat ke bawah ni kalau Mirza buat per saat lah. Okey, sebab dia ada dua maksudnya. 3 kilometer per saat per saat. Okey, tukar kepada meter per saat bagi saat. Okey, Mirza. Macam mana ni? Berlaku pertukaran dekat mana ni, Mirza? Dekat jarak, cikgu. Alright. So, macam mana awak buat, Mirza? 0.38. Yes. Okey. Darabkan dengan 1000. Darabkan dengan 1000. Alright. Meter per saat lah. Okey, dapat berapa, Mirza? 308. 300? 380. Okey, berapa dia punya unit? Meter per saat squared. Alright. Okey, good. Betul. Okey, terima kasih, Mirza. Alright. Yang lain terima semua dapat. Okey, yang lain semua dapat sama macam Mirza. Dapat. Alright. Okey, mudah eh? Pertukaran unit ni dah faham eh? Jelas eh? Jelas? Jelas. Jelas. Okay. Alright. Jom kita tengok kalau soalan tu dia bagi macam ni. Right. Okay. Dia dekat soalan contoh 2 ni dia bagi kita laju awal 84 km per jam. Laju akhir 0 km per jam. Okay. Masa yang diambil 16 minit. Dia suruh kita cari pecutan atau nyah pecutan dalam kilometer per jam square. Ha. Alright, macam mana kita nak buat soalan ni? Kita bagi tahu cikgu dulu apa formula untuk pecutan atau nyah pecutan? Perubahan. Perubahan laju. Okay, perubahan good. Laju bagi. Okay, perubahan laju bagi masa. Okay, perubahan laju sama dengan laju akhir tolak laju awal, betul? Betul. Alright. Okay. Dekat sini berlaku pertukaran unit dekat mana? Siapa boleh bagi tahu saya? Masa. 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 Right, betul. Ni 16 minit. Jawapan dia nak dalam jam. Ha, per jam. So, kita tukar dulu. Okay, 16 minit tukar kepada jam. Tukar kepada jam. Macam mana? Bahagi 60. Bahagi 60. Okey, 16 bahagi 60 dapat jawab berapa? 0.26. 0.26. Okey, kejap. Cikgu nak tengok. 16 bagi. Jangan ambil 0.26 tau, kena bundarkan. Ha, sebab tu cikgu. Ha. 0.267. Okey, jangan lupa bundarkan tau sebab nanti lain awak punya jawapan akan lari. Okey, ataupun awak boleh buat guna fraction. Kalau fraction dia jawapan dia lagi tepat. Fraction dalam pecahan kita dapat 4/15. Awak tukarkan dia ke dalam fraction. Okey, jam. Okey, kita jadi semua ni dah dalam jam, dah dalam kilometer. Okey, betul? Alright, so kita masukkan sahaja laju akhir dia berapa? 0 kilometer per jam. Okey, 0 kilometer per jam. Tolakkan dengan laju awal dia dah bagi 84 kilometer per jam. Bahagikan dengan cikgu guna fraction lah ya. 4/15 jam. Okey. Tekan calculator dapat berapa? 0 tolak 84.
bahagi dengan 4/15. Dapat berapa? -315. Okay, good. -315 kilometer per jam squared. Okay, ataupun awak boleh tulis -315 kilometer per jam lagi. Lagi satu. Alright. So, yang ni daripada jawapan ni, dia pecutan atau nyah pecutan? Nyah pecutan. Nyah pecutan. Good. Nyah pecutan. Tapi kalau cikgu dah ingatkan, kalau nyah pecutan, kita kena tulis positif ke negatif? Kalau nyah pecutan, perlu ada negatif tu ke tak perlu? Perlu. Tak perlu. Tak perlu. Ha, tak perlu. Alright. 315 kilometer per jam squared. Alright. Okay, tengok dulu. Fahamkan dulu. Okay, dia bagi masa dalam minit. Nak dalam jam. Tukarkan dulu. Lepas tu masuk dalam formula. Okay, tengok dia pecutan ke nyah pecutan. Lepas tu kalau dia nyah pecutan, tukarkan pada, tak perlu tulis negatif ni. Okay, tulis macam biasa yang ni. Okay, jelas? Jelas, cikgu. Okay, jelas. Good. Alright, good. Okay, kita tengok contoh ketiga ni. Ha. Okay, contoh ketiga ni. Alright, dia kata cari pecutan dan nyah pecutan bagi situasi berikut. Lepas tu dia suruh kita tukarkan unit mengikut dalam kurungan. Means dia nak jawapan dalam kilometer per jam squared. Okay, so dekat sini sebuah kereta memecut daripada 45 kilometer per jam ke 75 kilometer per jam dalam masa 20 minit. Alright, bagi tahu cikgu laju awal dulu. Apa laju awal dia? 45 kilometer per jam. 45 kilometer. Alright. Okay. Laju akhir. 75 kilometer per jam. Okay, good, good. Kilometer per jam. Masa? 20 minit. 20 minit. Alright. So berlaku pertukaran unit dekat? Masa. Masa. Okay. Tukarkan kepada jam. Dapat berapa? 20 minit. Tukar kepada jam. Bahagi 60. Dapat berapa? 1/3 jam. 1/3 jam. Okay. 1/3 jam. Alright. Cikgu bagi masa 1 minit boleh? Untuk awak kirakan jawapan dia? Boleh, cikgu. Okay, cuba awak kira. So, cikgu tulis dulu formula pecutan. Okay, laju akhir tu. Okey, dah. Dah dapat dah. Jawapan dia berapa? 90 kilometer per jam square. Yes, good, good. Ramai dapat yang sama. Alright, good. So, inilah jawapan dia. 90 kilometer per jam square. Dia nak dalam ni kan? Dalam kurungan ni. Okey. Jelas okey? Untuk contoh tiga ni? Jelas. Alright, good. Okay, untuk contoh keempat, macam biasa cikgu bagi awak 3 minit. Boleh? 3 minit untuk awak buat. Tentukan dulu dia mana satu, dia punya laju awal. Kemudian tengok laju akhir, masa dia. Lepas tu tengok
dia nak kita dah jawapan dalam apa? 3 minit cikgu bagi. Okey, dia nak laju sebiji bola berkurangan daripada 115 cm per saat kepada 40 cm per saat dalam masa 0.25 minit. Okey. Dia suruh kita tukarkan unit dalam kurungan tu sentimeter per saat square. Okey, dah 3 minit dah. Okey. Akila. Akila Syahira. Ada cikgu. Okey, Akila. Okey, bagi tahu cikgu dulu laju awal dia berapa? 115 cm per saat. Okey, good. 115 cm per saat. Laju akhir? 40 cm per saat. Okay, good. Okay, masa dia? Masa? 0.25 minit. Alright. Okay, berlaku pertukaran unit dekat mana, Akila? Masa. Okay, dia nak dalam saat, betul? Betul. Okay, berapa, macam mana awak tukar kepada saat ni? Darab 60. Okey, 0.25 darabkan dengan 60. Awak dapat berapa? 0.25 darab 60. 15. Darab 60, 15 saat. Alright. Kita tulis dulu. Okey, kemudian bagi cikgu formula untuk percutan atau nyah percutan. Formula dia. Laju akhir tolak laju awal bahagi masa. Okay, good. Laju akhir tolak laju awal bahagi dengan masa. Okay, laju akhir kita masukkanlah 40 tolakkan dengan 115. Okay, cikgu buat kurungan. Oops, sekejap eh. Sentimeter per saat. Right, bahagikan dengan masa, Akila cakap 15 saat. Berapa Akila dapat
jumlah ni nilai dia. Nilai percutan ni berapa? Okay. Total semua lah cikgu. Ya. Negatif 5 cm per minute squat. Negatif 5. Okay, kejap. Cikgu tengok dekat sini. 0.25. Darab 60. Akila dapat 15 kot. Okay. Lepas tu Akila dapat 40. 115. Bahagi 15. Betul? Okay. Negatif 5 cm per saat squat. Alright. Yang lain semua dapat yang sama tak macam Akila? Dapat. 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 Dapat eh? Okay. Okay. Ni adalah percutan ke nyapa percutan? Nyapa percut. Nyapa percutan. Percut. Okay, okay. Sekejap. Nyapa percutan. Okay. Okay. Nak tulis negatif ke positif? Nyapa percutan. Alright, alright. Perlu tulis negatif ke tak perlu? Tak. Tak. Good. Alright. Oops. 5 cm per saat square. Okay, good. So, okay, thank you Akila jawabkan yang ni. Alright, yang lain pun dapat sama macam Akila eh. Okay, good. Yang lain semua dapat sama tak? Dapat cikgu. Dapat. Alright, semua jelas eh? Untuk contoh empat ni? Jelas. Alright. Sekejap cikgu masukkan untuk contoh lima pula. Okay. Cikgu bagi masa dalam 3 minit. Dapat cikgu. Okay, lain dia lambat. Okay, tak apa. Cikgu bagi masa 3 minit awak buat yang A ni dulu. Boleh? Yang A ni dulu. Ni dulu. Oops. Boleh tak? Boleh. Okey, buat yang A ni dulu. Contoh 5 ni dia kata Farhan memandu dengan kelajuan 70 km per jam. Lepas tu dia menambah kelajuan keretanya kepada 100 km per jam dalam masa 30 minit. Dia suruh kita hitung percutan. A tu dia nak kilometer per jam per jam.
Okey dah. Okey dah 3 minit. Alright. Alif Hakimi ada? Alif Hakimi ada ke? Ke tak boleh buka mic ke? Sekejap. Okay, Alif Hakimi. Ada. Alif Hakimi tak boleh buka mic. Okey tak apa. Alright. Alif Hakimi dapat jawapan berapa yang ni? Untuk soalan contoh 5A ni. Berapa Alif? Alif tulis je jawapan akhir dia. Ada dapat tak? Cikgu lag. Saya yang lag ke? Yang lain semua okey tak? Suara saya okey tak? Okey je cikgu. Okey je. Okey tak apa. Maybe Alif tak apa dia internet tak. Maybe ada masalah internet tak apa. Okey tak apalah. Fatin, Fatin, Fatihah boleh? Tolong cikgu. Boleh cikgu. Okey Fatin. Bagi tahu cikgu laju. Oh mana ha. Laju awal dulu. Laju awal dekat soalan ni berapa? 70 km per jam. Okay, good. Laju akhir? 100 km per jam. Kilometer per jam. Masa? 30 minit. Okay, good. 30 minit. Okay, dekat soalan A ni dia nak dalam jam. So, macam mana awak tukar? 30 minit tu bahagi 60. Alright, bahagi 60. Dapat berapa? 0.5 jam. 0.5 jam. Okay. Alright. So nanti bila awak masuk dalam formula lah kan? Percutan sama dengan laju akhir tolak laju awal bagi masa. Okay, laju akhir 100 km per jam tolak 70 km per jam bahagi 0.5. Okay, berapa Fatin awak dapat yang ni? 60 km per jam kuasa 2. Good, 60 km per jam kuasa 2. Alright, thank you Fatin. Good, yang lain semua dapat yang sama? Dapat. Okey. So, dapat. Cikgu okey. Tulisan cikgu okey. Nampak tak? Nampak. Alright. Nampak. Okey. 0.5 yang ni. Alright. Okey. Alright, cikgu bagi masa 3 minit lagi buat yang B ni boleh. Tak nak ada 3 minit, nak 2 minit je. Sebab soalannya sama. Ha. Ke ada yang dah buat, dah dapat jawapan? Belum. Okey, 2 minit cikgu bagi. Sama juga laju awal dia pun sama kan? Okay, ada 30 saat lagi. Okay.
cikgu, yang laju akhir tu bukan 170. 170? Ha. Oh tak, laju akhir dia 100 km je. Okey, dia menambah kelajuan. Tak perlu. Sebab dia dah memandu dalam kelajuan 700, lepas tu dia menambah kelajuannya kereta tu. Okey dah. Okey, soalan ni dia dah memandu dengan kelajuan 70 km per jam. Lepas tu dalam masa 30 minit tu dia menghala ke 100 km per jam. Tak perlu tambah 70 dengan 100, okey? Alright. Okey cikgu. Alright. Okey, bagi tahu cikgu ni. Dia punya JS. Bagi tahu cikgu dia nak dalam saat. So macam mana kita 30 minit ni nak tukar saat? Darab 60. Darab 60. Okey, 30 darab 60. Dapat berapa? 1,800. 1,800. Alright. Okey, nanti jawapan awak dapat berapa? Jawapan bila awak dah masukkan dalam ni. Dapat berapa? Tekan calculator. Laju akhir 100 tolak 70. Cikgu tak tulislah sebab awak boleh tengok kat sini. Ha, sama je. Cuma tukar yang bawah ni je. Ni saat. Ha. Tak dapat jawapan lagi ke? 0.02. 0.016. Okey. 1/60. Okey. Yang kalau dalam jawab dalam fraction ni lah. 1/60. Dia punya kilometer per jam per saat. Cikgu tulis kat bawah. Okey, kalau jawab dalam point 0.016 sahaja ke 167? 167. Jangan lupa bundarkan eh. Jangan lupa bundarkan. Okey, per saat. Oops. Okey. Tak boleh kilometer per jam squared sebab tak sama eh. Ni saat, ni jam. Ni bolehlah kita buat kilometer per jam squared sebab sama. Ni tak sama. Alright. Boleh jelas? Jelas. Jelas. Okay, good. Okay, good. Alright. Untuk contoh 6, dia kata okay. Cikgu guna Afiq ada? Afiq? Afiq ada ke? Ada ke line mic dia tak okey? Macam tak okey je. Suara saya sekat-sekat. Saya tak okey ke yang lain? Okey cikgu. Takpelah. Okey takpelah. Azim boleh bacakan? Azim boleh ke? Okey Azim bacakan contoh 5 ni soalan dia. Contoh 5 pula, contoh 6. Semasa mendekati JT, sebuah bot diperlahankan dengan percutan 21 meter per saat per minit. Okey. Kemudian? Diberi masa oleh bot itu untuk berhenti sepenuhnya ialah 40 saat. Dari laju awal. Soalan ni, terima kasih Azim. Okey. Soalan ni dia suruh kita cari laju awal. Okey. Dekat sini dia dah cakap nyapa percutan 21 meter per saat per minit. Ha. Kita cikgu tulislah formula percutan dulu. Perubahan laju ni ataulah nyapa percutan.
bahagi masa. Eh, faham tak tulisan cikgu ke serabut sangat? Okey, bahagi masa. Okey, formula percutan ataunya percutan sama dengan perubahan laju bahagi masa. Okey. Dekat soalan, dia dah cakap nyah percutan sama dengan 21 meter per saat per minit. Maksudnya kita dah dapat jawapan untuk nyah percutan, betul? Betul. Ha, tengok kat formula ni, nyah percutan. Maksudnya dekat sini dia dah bagi, cikgu keluarkan dulu. Nyah percutan, cikgu guna pen lain lah. Oops. Cikgu guna pen lain. Warna kuning. Alright. Nyah percutan sama dengan 21 meter per saat per minit. Okey. Kemudian dia kata diberi masa yang diambil oleh bot itu untuk berhenti. Okey, kalau berhenti, maksudnya dia nak berhenti. Siapa tahu laju akhir dia berapa? Sifar. Good. Laju akhir dia dah bagi. Dia nak berhenti, means tak bergerak lah. Jadi laju akhir dia sifar meter per saat lah. Meter per saat. Okey, sepenuhnya ialah 40 saat. Okey, sabar. So masa dia bagi 40 saat. Alright. Sekarang ni dekat sini, apa yang kita tak ada? Laju awal. Good. Laju awal. So sekarang dia suruh cari laju awal. Tak ada. Laju awal. So masukkan sahaja dalam formula ni. Percutan ni, perubahan laju ni kita tahulah. Nyah percutan sama dengan laju akhir tolak laju awal bahagi masa. Alright, kita dah tahu nyah percutan 21 meter per saat per minit. Okay, dia nak per minit kan? Masa ni perlu tukar ke tak perlu? Perlu. Tukar dalam minit lah. Sebab masa ni 40 saat, tapi dekat dalam dia punya nyah percutan dia kata per minit. Means kita kena tukar minit. Dapat berapa? 40? 40 bahagi 60, betul? Betul. Dapat berapa? 2/3. Okey, 2/3 minit. Kalau awak guna point, awak kena buat 0.67 minit. Okey. 2/3 minit. Cikgu ambil dalam pecahan lah. Alright. Sama dengan laju akhir kita tahu. 0 ms. Tolak. Laju awal tak tahu. Okey. Masa. Masa kita dah dapat 2/3 minit. Alright. So, kita boleh buat macam ni. 21 m meter per saat bahagi 1 minit. Betul? Ini per ni bahagi, betul? Betul. So yang ni kita boleh bawa sebelah tak? Sebelah kiri. 2/3 ni. Boleh. Boleh bawa. Boleh bawa sebelah. Kita jadikan dia dapat laju awal je. So dapat 2/3 minit. Sama dengan ni kosong ni tak payah tulis lah. Kita tulis laju awal. Okey, sebelum tu, nyah percutan ni kan, nyah percutan ni sebenarnya jawapan dia negatif ke positif? Negatif. Dia negatif kan? Alright. So bila bila kita tulis sahaja baru kita tukar positif. Tapi masa kita kira tu, kita dapat negatif, betul? So kita tulislah ni nyah percutan negatif. So negatif, dekat sini pun negatif, sini pun negatif. Alright. Dapat? Okay. So minit
Potong minit dapat berapa? 21 darab dengan 2 per 3 dapat berapa? Dapat berapa? Okay, good. 14. Okay, negatif ni kita boleh potong betul? Negatif belah sini dengan sini sama kan? Kita boleh buang. So, dapatlah 14. So, laju awal dia adalah 4 meter per saat. Okay, jelas? Dah sampai sini kan? Dia negatif 21 meter per saat. Per 1 minit darabkan dengan 2 per 3 ni daripada bawah ni kita bawa ke kiri. Bawa ke kiri dapat 2 per 3 minit. Minit dengan minit kita boleh potong. Okay, kita potong. Negatif dekat belah kiri dengan kanan kita boleh potong. So darabkan sahaja 21 meter per saat darab dengan 2 per 3. Kita akan dapat laju awal 14 meter per saat. Jelas? Jelas. Jelas. Okey, cuba hadamkan dulu. Fahamkan dulu sebelum kita bergerak kepada contoh yang terakhir ni. Tengok dulu. Dia kenapa dia negatif? Sebab masa awak kira punya percutan tu kan, awak kira guna formula, kira dapat negatif 21 meter per saat. Time kita tulis baru punya percutan sama dengan 21 meter per saat. Jadi kita kena ambil yang ni lah. Ni jawapan dia yang sebenar ni. Ha. Kita pun tulis. Keluarkan dulu. Bila awak dapat soalan macam ni, berayat macam ni, keluarkan dia punya keyword dia. Okey dah, jelas? Okey, boleh? Boleh. Boleh? Okey, boleh. Okey je kan suara cikgu. Cikgu takut lain cikgu tak okey pula. Ah. Yang lain semua okey? Okey cikgu. Alright. Kita masuk pada contoh terakhir. Ha. Okey. Seorang bacakan cikgu nak Sumayyah ada Sumayyah. Ada cikgu. Sumayyah tolong bacakan contoh 7 ni. Rani berbasikal selama 3/4 jam dari rumahnya ke festival kebudayaan yang diadakan di bandar dengan perubahan laju 18 km per jam. Perjalanan ke festival kebudayaan mengambil masa kurang 40% berbanding dengan masa balik dengan perubahan laju yang sama. Hitung beza percutan antara pergi dan balik. Okay, thank you Sumayyah. Alright. So, yang ni cikgu tunjuklah. Alright. Dia kata dia nak hitung beza percutan pergi dan balik. Okay. So, kita kena dapatkan dululah percutan pergi dengan percutan balik. Alright. So, dekat sini dia cakap Rani dia berbasikal selama 3/4 jam dari rumahnya ke festival kebudayaan. Okay. Dia dah bagi perubahan laju ni 18 km per jam. Cikgu tulis formula percutan dulu. Formula percutan apa? Formula percutan. Laju awal, laju akhir tolak laju awal bagi masa. Okay, good. Laju akhir tolak laju awal tu apa? Perubahan laju. Perubahan laju. Good. Perubahan laju. Okey, bahagikan dengan masa. Alright, awak nampak ni ayat ni perubahan laju? Nampak? Nampak. Okey, good. Maksudnya perubahan laju ni kita dah dapatlah laju akhir tolak laju awal bersamaan dengan 18 km per jam. Okey. So dekat sini dia kata Rani berbasikal selama 3/4 jam dari rumahnya ke festival kebudayaan. So maksudnya dekat sini masa untuk pergi kita dah dapat. Dia kata kat sini 3/4 jam dari rumah ke festival. Masa pergi. Okay, masa pergi. Masa dia pergi. Cikgu tulis masa pergi. 3/4 jam. Kita boleh dapat tak percutan untuk
Pergi. Percutan untuk pergi. Boleh dapat tak? Boleh. Faham kan? Percutan pergi. Cikgu tulis dalam kurungan. Percutan pergi. Maksudnya dari rumah ke festival kebudayaan. Okay, kita dah ada perubahan laju 18 km per jam bahagi masa pergi 3/4 jam. Okay, dapat berapa? Tekan kalkulator. Oops. Tekan kalkulator. 18 bahagi 3/4. 24 km per jam. Okay, good. 24 km per jam. Alright. Okay, kita dah dapat dah percutan pergi. So, sekarang tengok soalan ni. Perjalanan ke festival kebudayaan mengambil masa kurang 40% berbanding dengan masa balik dengan perubahan laju yang sama. Means, perubahan laju waktu balik pun sama. Maksudnya 18 km per jam jugalah perubahan laju ni. Okay, kita tengok sini. Mana cikgu nak buat ni? Percutan. Ini percutan balik lah. Okey, perubahan laju dia sama. 18 km per jam bahagi. Okey, sekarang ni masa dia. Dia kata perjalanan ke festival kebudayaan mengambil masa kurang 40% berbanding dengan masa balik. Okey, so kita macam mana kita nak dapatkan nilai masa ni? Siapa ada idea? Pada idea? Tak ada. Okay, tak apa cikgu tunjuk sini. Cikgu guna pen lain. Okay, kita nak dapatkan 40% daripada 3/4 ni berapa jam? 40/100 darab 3/4 jam. Dapat berapa? Tekan kalkulator, dapat berapa? Tiga per sepuluh. Good. 3/10 jam. Okey. Dia kata mengambil masa kurang berbanding dengan masa balik. Maksudnya 3/4 jam tolakkan dengan 3/10. Kenapa tolak dengan 3/10? Mengambil ni ayat dia ni. Mengambil masa kurang 40% berbanding dengan masa balik. Okey. Kita darabkan 3/4 dengan 40% ni sebab kita nak tahu 40% tu nilai dia berapa. So kita nak tahu nilai sebenar dia dia pulang tu, kita tolakkan. 3/4 tolak 3/10 dapat berapa? 9/20. 9/20 jam. Okay, so kita dah dapat dah. Ini masa balik. Masa balik sama dengan 9/20 jam. Okey, so kita dah dapat, kita masukkan dalam formula ni. 9/20 jam. Dapat berapa? Tekan kalkulator, percutan balik. Kalau 9/20 dalam point, 9/20 dalam point, dapat 0.45 jam. Okey, dapat berapa? 18 bahagikan dengan 9/20. Dapat berapa? 40. Okay, 40. Good. Okay, good. 40 km per jam. Okay, sekarang ni kita dah dapat percutan pergi 24 km per jam. Percutan balik 40 km per jam. Dia nak hitung beza antara pergi dengan balik. So, beza apa berlaku? Operasi apa berlaku? Tolak. Good. Alright. Kejap cikgu tulis. Beza percutan sama dengan 40 km per jam. Kita tolaklah percutan balik, tolak percutan pergi lah kan. Tolak 24 km per jam. Dapat berapa? 16 km per jam.
16 kilometer. Ha, tak ada siapa tegur cikgu. Perlu ada squat ni. Ha, ni kan percutan ni? Ha, jangan lupa ya. Okay. Alright. Okay. Inilah jawapan dia. Beza dia 16 kilometer per jam squat. Okay, jelas? Jelas. Okay. Alright. Faham eh? Semua sudah faham eh? Dah. Okay, good. Alright. Kita tengok pada semua dah faham. Okay. Cikgu nak uji lah. Cikgu nak uji. Wah. Kejap eh, cikgu ada orang. Okey. Okey. Okey, dah nampak eh? Okey. So, cikgu nak uji awak faham betul ke tak? Macam biasa, masuk pada quizzes boleh? Okey, yang tak dapat nak masuk tu tak apa. Boleh je jawab, lepas tu bagi jawapan dalam internet. Eh, dalam internet pula. Dalam chat tu. Try jawab. Soalan ada 5. Masa dia dalam 2 minit, ada soalan 2 minit, ada soalan 3 minit, ada soalan 5 minit. Cikgu bagi kod. Ni link. Okay, ini ni kod. Cuba try masuk. Boleh? Sementara, okay, masuk dulu nanti cikgu ada ni jap eh. Alifizuddin kata suara Afiq macam dalam air. Okay, try masuk. Okey, dah 12 orang masuk. Jawab pelan-pelan eh. Tengok you tengok dia punya unit betul-betul dulu baru tekan jawapan. Jangan laju-laju, masa lama. Saya tak boleh masuk lab cikgu. Tak apa. Okey, tak apa Arif. Tak apa Arif. Alright. Ada lagi nak masuk? Ada dalam. Ada lagi ke nak try masuk? Okay, kalau tak ada, cikgu nak start. Okay. Okay, rasanya tak ada dah. Cikgu start eh. Okay, jawab perlahan-lahan eh. Tengok jawapan unik. Okey.
Okey, soalan pertama dia suruh kita tukarkan 140 meter per jam per jam kepada kilometer per jam per jam. Ha. Ada berlaku pertukaran. Okey, soalan kedua, tukarkan 270 meter per minit kepada kilometer per minit per minit. Ha. Jangan perlahan-lahan. Ni ada seorang salah dah. Okey, jawab pelan-pelan. Okey, soalan ketiga. Suatu objek memecut daripada kedudukan pegun. Minggu lepas kita ada buat soalan. Pegun ni maksudnya berapa dia punya laju dia. Okay, ke 45 meter per minit dalam masa 90 saat. Berikan jawapan dalam meter per minit squared. Okey, soalan keempat. Apabila sebiji bola bola bowling dibaling, bola itu bergolek dengan pecutan 0.1 meter per saat squared. Berapakah pecutan bola balik itu dalam unit kilometer per jam per minit? Ha. Soalan terakhir, IC memandu dengan kelajuan 69 kilometer per jam. Dia menambah kelajuan keretanya kepada 10 kilometer per jam. Ni cikgu tertulis point pula. Tapi awak faham kan? Dalam masa 30 minit. Dia suruh kita hitung pecutan. Yang pertama A, kilometer per jam per jam. B, kilometer per jam per saat. Good. Ha, soalan nombor 2 ni ada seorang salah. Okay, good. Ada 19 orang masuk tadi. Okey. Okay, soalan pertama dah 12 orang jawab. Okey, tempat pertama sekarang Alia dengan Azim. Alif nombor 3. Khadijah, ha. Ha. Okey, tengok betul-betul ya dia punya unit tu. 140 meter per jam per jam tukar kepada kilometer jam per jam. Ada berapa orang masuk? Okey, ada 18 orang ya. 19. 19. Okey, 15, 16. Ini dah soalan nombor 1 dah 17 orang jawab. Soalan nombor 2 14 orang. Okey, nombor 3 good, 16 orang betul. Soalan nombor 4, 15 dah jawab. Soalan nombor 5, 15 betul. Good. Good. Memang 16, 17.
sekarang tempat pertama Alif, Alia, Azim, ha. Sarah, Zafira, Mirza, top 5. Okay, tunggu lagi. 16, 17. 17 dah jawab, 17. Nombor 2, 17 dah jawab. 18, 18 orang. 19. Okay, ada yang masih tengah jawab lagi. Okay, 15 orang dah siap. Ada lagi 4 orang belum siap. Saya tunggu kawan awak. Lagi 4 orang boleh jawab ke? Ke line tiba-tiba terputus? Apa ni? Okay. Arif Aman 0.14 km jam per jam. Good. Betul? Soalan nombor 1 eh. Good. Arif Aman betul. Okay. Ada lagi 3 orang. Good. Nombor 2 soalan ramai yang betul. 3 ramai. Hai. Okay, lagi seorang. Okay, done. Cikgu N, quiz ni. Semua dah siap. Alright. Settle and quiz tu. Report. Okay, sementara tunggu tu. Okay. Sebelum kita tamatkan kelas, macam biasa, cikgu nak awak masukkan awak punya refleksi untuk kelas hari ni. Dalam exit ticket boleh? Cikgu bagi exit ticket dalam ni. Okay, semua isi eh. Ni exit ticket link tu. Sila masuk dalam link exit ticket tu. Masukkan nama. Lepas tu bagi tahu saya apa perkara penting yang awak pelajari dalam kelas hari ni. Lepas tu bagi tahu saya adakah anda berasa bersedia untuk pelajaran hari ni dengan apa yang akan membantu menjadikan hari pelajaran hari ini lebih berkesan. Okay. Boleh masuk tak Google Form tu? Alif boleh masuk Alif? Alif Izzuddin. Boleh cikgu. Okay, good. Okay, thank you. Boleh masuk. Yang lain semua boleh masuk eh. Alright. Alright. Okay, sementara sambil-sambil awak masukkan awak punya respon dalam exit ticket ni, cikgu kena refresh dulu. Okay. Okay, yang tadi quiz tu tempat pertama Alif, tempat kedua Alia, tempat ketiga Azim. Yang lain pun sama juga, ramai yang betul. Good job. Okey, yang salah tak apa. Mesti awak salah tengok formula lah tu.
Saya tak boleh masuklah cikgu. Okey, tak apa Alif, lepas kelas awak boleh bagi awak punya refleksi ya Alif. Kalau line awak dah okey, awak boleh bagi kongsikan respon ni, exit ticket ni. Okey, sebelum habis kelas, sebelum habis kelas macam biasa kerja rumah cikgu bagi buat menjana menjana idea 9.2 muka surat 184 dan 185 nombor 2 3 4 boleh? Menjana idea. Boleh cikgu. Ha, cantik-cantik menjana idea muka surat 184. Muka surat 185. Nombor 2 3 4. Okey, last hantar dia hari ni hari Ahad, hari Khamis. Boleh sebelum kita masuk kelas kedua kita. Khamis. Boleh semua? Boleh cikgu. Boleh. Okey, good. Okey. See you. Okey, catat ni sebelah ni. Okey, rasanya itu saja untuk kelas kita hari ini. Terima kasih sebab masuk dalam kelas. Okey. Terima kasih bagi kerjasama kat saya. Alright. Kita tamatkan kelas kita dengan tasbih kafarah dengan surah Al-As. Okey, semua dah baca? Ya. Okey, good. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu.